Εννοεί, ένα άλλο λόγο. Όχι, τι του δάτα φαίνε. I'm going to go. Oh, tidur ya lama na. Oh, merah kepa anak. No, nak mangin ya. Tapi ni kira. Ni elok. Kau hendak macam apa? Siapa dah? Oh, tidur lah. Tidur lah. Oh, what the fuck?
Nanti dia mosik je. Mosik dah. Mosik lah. Mosik lah mana? Mosik dia meh. Dia meh tengok dah. Chau deh. Chau deh ke mosik. Tengah je sedih. Hehehe. Ada sedih lah. Nak chok cah kong ni hai. Ni kaya yutan ni hai. Tuh, kaya tang deh kaya pun lah. Mang ya kat tengah mang ya. Kat tengah. Di bingkai kat tengah. Bisa kat tengah. Hahaha. Ibu pun pelit. Hahaha. Ibu pun ada. Siapa? Siapa tu nama? Siapa tu? Ah, itu dunia dan nasib lah. De banaswe, ni tali kah baru jadi tu ni le. Kita tetap mulai dulu. แค่คิดดีนะถ้าเกี่ยวปีปีผ่านนะเฉยๆปีผ่านนะเออเรื่องมาเตะแล้วดึงนักเล่นมาเจอเตะดีสักปีไม่เตะปีหนึ่งอ่ะเจ็ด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 
Wait, hold on.